Sini, Bu. Kamu nyariin Kini ibunya ya. Sini. Sini, maju sini. Sini, maju sini. Sini. Boy. Boy. Duh. Push. Push. Sini, push. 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 Sini lho. Push. Mana? Ngariin ibumu si Kimi. Nggak pulang-pulang. Ya Allah, kasihan kamu ditinggal ya. Kamu nyariin. Sedih ya kamu ya. Nanti pulang ya. Iya, nanti malam pulang. Ibumu nanti malam pulang. Kakaknya kok dipakai.